pada hari ini bersempena dengan Majlis Perasmian Minggu Keselamatan Kenderaan 2019 dan Majlis Pelancaran mewajibkan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak di Malaysia telah disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri sendiri. Dan selepas perasmian tadi, kita menyaksikan pelanggaran kereta di mana ini adalah merupakan antara aktiviti yang dilakukan oleh pihak Mamours dalam menjalankan kajian melihat daripada sudut keselamatan kenderaan. Hasil daripada pelanggaran pada hari ini, kita juga turut menekankan keselamatan kanak-kanak di mana ianya dijadikan sebagai penumpang di dalam kenderaan yang kita langgar pada hari ini. Jadi hasil daripada penilaian yang kita jalankan pada hari ini dengan adanya kerusi keselamatan kanak-kanak apabila berada di dalam kenderaan meyakinkan ibu bapa bahawa anak-anak mereka akan berada lebih selamat di dalam kenderaan. Jadi kerusi keselamatan kanak-kanak ini sebenarnya berfungsi untuk mengurangkan kadar keparahan apabila berlakunya kemalangan. Hai, saya mewakili Maxi Cosi mengucapkan terima kasih kepada pihak Mamours yang sudi menjemput kami untuk bekerjasama untuk melancarkan hari ini punya crash test. Dan saya amat berbangga kerana crash test hari ini keputusannya adalah amat membanggakan. I hope the parents kat luar sana pentingkan keselamatan anak-anak dan gunakanlah car seat yang berkualiti. We, Maxi Cosi, number one. First important thing that we need to understand, this is a NCAP crash test. It's a on the offset crash test where the when car impact the barrier, car will be jumping and turning, and also at a higher speed, the impact for, transfer to the children inside is more severe. So the car seat has managed to retain the children inside the car seat and minimize the movement of the children inside the car seat. Will able to protect your kid in case of any crash like this.